Shall we begin? Let's begin. Boleh macam ni boleh. Boleh, boleh. Kat sebelah lah, sebelah okey. Au, JK. Becah, saya cari duit buat video. Ini becah kena pakai lesen. Ah, kena lah. Ni. Ah, jadi lesen lah. Macam ni gantung kat depan. Oh, okey, okey. So, kalau ada lesen tu boleh beroperasi lah. Kalau boleh ambil sewa dengan customer lah. Kalau tidak, tak boleh lah. Tak, tak boleh lah. Sebab pecah pun ada madu sini lah. Dah pada lesen lah. Lepas tu, kita boleh meniaga lah. Ya, ya. Tu ada lesen tu, tu boleh buat tu personal income tax. So, next time you mau beli kereta ke, mau beli motor ke. Buat loan senang sikit lah. Okey, ada sepuluh. Oh, tapi kereta tak boleh masuk sini? Kereta kat belakang ni ada pakingnya. Boleh tak kat belakang? Oh, boleh masuk? Ah, boleh, boleh. Kereta senang sikit pun. Kalau nak bangunan kat luar ni. Habis yang belah sana, yang belah masjid atas air tu? Sana pun tambak ni. Kenapa tak ada orang? Sana dulu ada orang mas. Sekarang tu tak boleh masuk lah. Sudah kurang sikit. Tak ada slow lah. Ah, banyak slow. Ah, masa ada China group, Korea group ni, ah, sana memang pack lah, memang banyak orang. Datang Melaka mesti singgah sana punya. Bye, hi. JK. We are in Melaka. JK, Syaki. Hi. We are in Melaka, one of the heritage stage in this country. Tak ada, jatuh tak ada.
Tapi dekat Melaka tak ada ke orang pergi pantai? Pantai ada. Pantai Kelebang dulu. Oh, Kelebang. Pantai Kelebang. You boleh jadi YouTuber tau. You lagi banyak you boleh dapat. Kepala otak jangan fikir siapa mau tengok. Ha. Mesti ada orang tengok. Janji mau buat. Janji. Hai Haris. JK. Kau nampak orang dipandang. Nampak. JK suka cari budak-budak. Lagi kalau budak-budak. Budak-budak memang dia suka. Tapi main sama dia ada. Main. Oh. Tak ada selang tak? Hmm. Budak-budak dia sikit pun tak ada selang. Patutlah tadi lalu dia nampak budak dia tengok. Dia memang suka budak-budak. Memang untuk kawasan untuk kerja jalan dia lah. Dia bila nampak budak-budak je mulut dia ni macam. Oh ya? Apa mana yang tu museum memori lah buat dramanya. History mereka punya. Budak nampak dia takut lah. Budak yang takut dia. Dia. Kau ambil gambar tu. Kota Famosa. Ambil gambar kau apa masa tak? Okey, sini. Abang nak turun ke? Abang. Itu boleh naik atas. Naik atas tu. Kena atas turun ke tempat kampung. Ha. Sama bapak motor time ah. Lepas pulau semua boleh. Ini semua ofis bang, ada punya kedai-kedai. So, kawasan ini jadi kawasan baru, kita akan pindahkan semua lah. Fokus-fokus. Beli dia pulang balik Abang sit down. Dia gigi jangan gigit dia. Dia gigi tamat dia. Oh, dia jantan apa ni? Cuma. Aku ego tak takut garang. Hey, kereta api zaman aku belum lahir. Aku memang suka.
Macam boleh main sepak bola lah sama dia. Banyak ambil tempat. Teng, mau pergi rumah Mira. Cari barang lama. Ha, yalah. Tapi ada dia sekarang yang muda-muda lah. Semua beli tepah siapnya. Ha. Saya baru mau beli tu kereta Pontiac. Tahun 6. Ini kalau betul model mau jalan kaki ya. Oh, penat pula jalan kaki. Tak boleh jalan. Tak kalau mau tengok ni macam ni. Tahu-tahu jalan tak apa, tak tahu jalan ni. Lagilah mampu singgah. Jadi dapat jumpa tak apa. Betul. Ah, seperti baik. Saya banyak urung ah. Boleh ni cari tahu. Tidak ada belakang atau ini ada. Oh,